Kita ada Kak Zahrina, Kak Joji, Mama Putih, Ali Putih. Untuk teater. Teater Dari Ceruk Tok Kun ke Gombak. Ceruk. Tak ada. Orang Kelantan panggil ceruk. Ceruk. Orang Kelantan panggil ceruk. Ceruk Tok Kun. Kalau ni sebenarnya beruk Tok Kun. Tak adalah. Tak, ceruk juga. Ceruk. Little Miss Han. Tadi Little Miss Han pula. Okey, ceruk Tok Kun tu. Ceruk tu maksudnya Kampung Ulu. Memang ada nama kampung tu. Okey. Macam mana Kak Joji? Dari yang akan dipentaskan pada 23 Mac ini. Betul. 23 Mac ini jam 8.30 malam di Dewan Al-Jazari Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Alam. Satu hari je. Satu hari je. 23 ni dah dekat dah. 23 tak lama dah. Tak lama lah. Okey. Satu ni lah. Ini tentang komedi seram anti dadah. Datanglah. Yap. Tak lama. Komedi seram anti dadah. Memang komedi seram lah. Yang tu komedi, yang dia ni seram. Tapi soalan Aku dah lama dah bertinggal dah habis. soalan pertama, kenapa Kak Azrina boleh terlibat dalam Kak Zahrina. teater ni? Teater menyanyi. Musical juga ke teater ni? Menyanyi? Ada nyanyi. Oh, ada nyanyi. So Kak Ina ada nyanyi. Lepas tu adalah sikit part yang saya akan berlakon juga dalam teater. Sedapnya suara cakap pun. Suara cakap. Nyanyi je lah, lagi sedap kot. Tapi saya suka Neolofa. Yang Cakap lagi sedap. siapa yang tak suka dengan Nilofa? Orang gila je. Okey. Tak, sekarang ni nak tanya, yang terlibat dengan dadah Kak Zahrina ke? Ih, tak baik awak. Nabi Tak, sebab dia cerita, dia Ni. cakap komedi seram anti dadah. Ni Nabi penagih ni. jahat lah Nabi. Tak, kalau macam saya cakap Mati saya kena bunuh bapak saya di Sabah. Jangan. Takkanlah sihat macam ni. Kan? Tak adalah. Kalau kita tengok cakap dia dah nampak sangat positif. Dadah. So kita cuba kita cari jalan lah. Kak Joji pula. Aku macam redo tak tahu benda ni. Redo je. Kak Joji pula apa watak Kak Joji dalam teater ni? Sebagai seorang gadis tak dengar. Kak Joji Sebagai Kak Joji yang terlibat dengan jahat Nabil. Tak, Kak Joji terlibat sebagai seorang manager kepada seorang artis ini. Pengurus. Dalam realitinya pun manager. memang realitinya pun memang manager. Senanglah nak bawa watak tu. Betul. Jadi diri sendirilah. Jadi sendiri sangat. Senang kan? Tapi Senang apa kerja? the last time you were involved dalam filem Hanya Kawan tahun 1997. Betul. Dan after 22 years back Lakon. in the scene, tapi walaupun kat teater masih lagi bekerja kan. Weh, Mungkin masih lagi relevan. InsyaAllah. Maknanya Always. Relevan. guys, come on guys. Kak Joji guys, come on. Thank you Lofa. Saya rasa kalau orang nak pergi datang tengok Sabtu ni pun sebab nak tengok Kak Joji dengan Kak Zahrina lah, insyaAllah. Jahat. Okey, Korang pula. korang biasanya dekat Maharaja Lawak. So maksudnya terlalu Senang lah. kalau Untuk bawa watak. Tapi untuk teater macam ni, Susah. Saya kali pertama bermain dengan teater mereka. Apa kau? Apa ni? Kali pertama Bahasa saya join comel. teater mereka. so Sebab sebelum ni saya tak susahnya pernah- apa dia? Sebab saya kalau yang saya dapat tahu sinopsis dia, ada delegasi daripada Jepun yang datang ke Ceruk Tok Kun tu. So saya delegasi Jepun tu. Ali orang Jepun tu. Kenapa pilih? Takkan aku nak dari Jepun. Memang tak lah. Daripada delegasi daripada India lah kan? Mungkin Jepun punya kena bom. So tapi yang bagus dia sebab dia orang punya teater ni memang kat Pulau Pinang cukup aktif. So ni kali pertama saya join dengan dia orang. Maknanya Ceruk Tok Kun ni memang satu cerita tradisi. Bukan Ceruk Tok Kun ni adalah satu tempat. Satu tempat. Dia perkampungan. Bukan satu cerita. Kita naklah bagi belanja nyanyi sikit. Saya tengah tulis semua ni. Adakah lagu Ceruk Tok Kun Sebab tu? nanti bila orang Tak ada dengar, Allah lagunya. nak pergilah tengok. Saya akan nyanyi lagu yang sing along dengan audience. Tajuk dia Sing Sing Along. along. Sing Along. Sing Along. Bukan. Janganlah Okey. Nabil Tadi kata Kak Ina penagih dah. Tak ada lah, mana ada. Alah. Terbangkan Ini Tak viral ada. lah, viral lah. Benda ni viral lah. Okey, dia orang minta juga kalau boleh. Sikit je Kak Ina. Boleh. Lagu yang nak nyanyi. Lagu Sing Along tadilah. Sing Along. Perjalanan ini
terasa sangat memedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan di tanah kering bebatuan. Okay, mungkin Putih nak bagi tahu macam mana nak beli tiket. Betul. Ali. Siapa yang boleh pergi? Tapi sebenarnya, pasukan teater ni, Mamak adalah salah satu organizer dia dalam Wow. Ini kumpulan Resedong yang mana dah hampir 15 tahun. Kumpulan Resedong Mamak ada teater. Okey, macam mana nak beli tiket? Nak beli tiket, Kak Joji? Biar tak payah tanya kau. Kau kan organisasi. Kau Boleh nak bagi layari tahu. IG pun ada. Jadi tu kat bawah tu tak ingat dah nombor telefon. Astagfirullahalazim. Tak, dia dekat mana pementasan ni? Kat Shah Alam? Dekat Shah Alam. Kalau tahu tempat, pergi situ beli tiket pun boleh? Boleh. Boleh. Polytechnic, Dewan Polytechnic, Dewan Polytechnic. Al-Jazari. Al-Jazari. Bukan Pada pukul 8 malam. Ada ni, 8 ada malam, Ali, eh? ada 8 Bel pun ada. Bel pun ada. Ropi ada. Ropi. Lagi siapa? Kumpulan cute ada. Kumpulan Cute ada. Kumpulan Q ada ni. Kumpulan Wan Q. Raja ada. Wan Raja. all ada semua. Semua IG mereka terlibat semua Layani. ada information. Semua orang tak baca ni, rasa lupa ni. www.atlasone.com.my. Kita Okey. harapkan Teater ni berjaya. teater ni berjaya dan akan ada banyak lagi teater daripada gabungan anda semua. InsyaAllah. Good luck, all the best.